Assalamualaikum. Kita baru terima barang daripada kawan kita, kawan pomen kita, Farid Tahir. Okey, terima daripada Muhammad Farid bin Muhammad Tahir. Kita baru nak buka. Okey, kita terima barang daripada kawan pomen kita, Farid Tahir. Untuk model ni, model 42 PFL 3008S. /98. Okey, kita dah siap pasang. Okey, jadi kita nak cuba. Okey, sebelum kita pasang, sebelum kita on, nak ada masalah. Okey, sebelum kita on, kita pastikan semua pasangan kita pasang tu elok. Jangan shock body apa semua sebelum kita testing. Okey, LVDS cantik, semua cantik. Okey, speaker. Okey, kita on dulu
Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, lampu merah menyala elok dan bertukar jadi biru. Okey, nampak gaya macam TV ni dah cantik. Okey, alhamdulillah. TV menyala dengan baik Okey TV menyala dengan baik Alhamdulillah. Barang terbaik daripada sahabat kita. Okey, itu saja Okey, terima kasih. Assalamualaikum.